la famille. Eh, on va aller. Mazal, yang wai kat bi. Aku tim ken dia si dia. Jai Abdullah. Nasib aku. Nah, selesai anda. Eh, saya dah demanji bici sama mukul serap lagi. Demanji sama mukul serap lagi. Bar kerasulai. Dengan mimpi rekaf. C'est mon très cher, un peu tu nous... La potulisation. International Sermeng. L'International Sermeng. Champion d'Afrique. Champion d'Afrique. Le bon champion d'Afrique. Je dirais que c'est quel petit coin. Je dirais que c'est quel. Tu m'as khalat. Avec sa khalat. Avec sa khalat. Tegre. Tegre. Voilà. Jangan nak tapi jangan nama yang bagi jabaram. Jangan nama yang bagi jabaram. Tenggala. Kau football mana? Kau duduk di sini kau kering. Eh, kamu jangan ada dengan orang dia. Tek tagi. Tenggala. Basi. Kau ni. Salamu. Eh, macam aku di bawah. C'est ça l'amour. Eh mais je la conduis pas bien. Dégueule. Je la conduis pas bien la conduite. Et tu donnes à Abdel. D'où tu as conduit l'autre voiture?